semua institusi kewangan telah diarahkan mengambil langkah-langkah berikut untuk mengukuhkan lagi perlindungan terhadap financial scam. Pertama, institusi kewangan perlu beralih daripada penghantaran kata laluan sekali sahaja atau one-time password OTP melalui sistem pesanan ringkas atau SMS kepada kaedah pengesahan yang lebih kukuh. Peralihan ini melibatkan transaksi dalam talian yang berkaitan dengan pembukaan akaun, pemindahan dana dan pembayaran serta pertukaran maklumat peribadi dan penetapan akaun atau account settings. Untuk makluman hadirin sekalian, institusi-institusi kewangan utama telah pun mula beralih kepada kaedah pengesahan yang lebih kukuh. Kedua, bank-bank akan memperketatkan peraturan pengesanan penipuan dan bertindak menyekat transaksi yang disyaki terlibat dengan skam. Pelanggan akan dimaklumkan serta-merta apabila sebarang aktiviti seperti ini dikesan pada akaun perbankan mereka. Sebagai langkah tambahan, institusi kewangan juga akan menyekat transaksi-transaksi tersebut dan pelanggan akan diminta memberikan pengesahan sebelum transaksi boleh diteruskan. Ketiga, tempoh bertenang atau cooling off period untuk pendaftaran kali pertama bagi perkhidmatan perbankan dalam talian atau peranti yang selamat atau secure device akan dilaksanakan. Semasa tempoh ini, sebarang aktiviti perbankan dalam talian tidak akan dibenarkan. Keempat, pelanggan akan dihadkan kepada hanya satu peranti mudah alih atau peranti selamat atau secure device untuk pengesahan transaksi perbankan dalam talian. Dan kelima, bagi membantu mangsa skam, kesemua bank dikehendaki menyediakan talian hotline khusus untuk aktiviti penipuan kewangan di samping meningkatkan tahap respon dan maklum balas ke atas penipuan kewangan yang dibuat oleh pelanggan mereka. Institusi kewangan juga dikehendaki untuk menyelaraskan langkah-langkah pemulihan dana dan kawalan termasuk bekerjasama dengan agensi-agensi berkaitan bagi memastikan kerugian kewangan mangsa skam selanjutnya tidak berlaku. Selain itu, institusi kewangan juga dikehendaki menyediakan cara yang mudah untuk pelanggan mereka menggantung atau suspend akaun bank mereka sekiranya akaun tersebut disyaki terlibat dengan skam dan kemudiannya mengaktifkan semula akaun tersebut dalam tempoh masa yang munasabah selepas pengesahan dibuat.